guys, don't forget to subscribe, comment, and like. Today I go to Cameron Highland, guys. Oh my god, look this hotel. It's so nice. You can look it. Oh my goodness. Oh my god. Nak tengok tak balkoni? Ha, sini, mak. Ah, balkoni. Ha, sini sejuk tau, guys. So jangan lupa pergi kat sini. Ui. Tinggi. Cantik pula tu. Tanah-tanah semua cantik. Nampak tak tu? Sangat cantik. So, sana. Guys, kat sini ada balkoni kecil sikit. So, boleh tengoklah bawah ni. So, sangat cantik. So, kita masuk dalam. So, kita ada peti sejuk kan. Sejuk, ada lampu. And then, almari. Nampak tak? Okay guys, so kita ada cermin. Kita ada tanda su. Oh my goodness, tanda su memang cantik, bersinar. So ini punya hotel sangat cantik. Kita dekat Cameron Highland. So kita sekarang ni dekat tanda su. Okay. Ha, cantik kan guys? So kita duduk kat sini. Ha, ada TV kan guys? So kat sini pun, ha, nampak tak guys? Ada cermin, boleh nampak semua ni lah. So hotel ni memang best. And then ada sofa. Okay guys. Okay. Bye bye guys. So thank you for subscribe, comment and like.